buat ni? Janganlah lelaki marah aku. Saya betul-betul minta maaf, saya tak sengaja. Tak apa, lain kali hati-hati. Hai, kenapalah aku ni cuai sangat? Baru first day aku dah buat problem. Baru first day kerja. Sorry tau, saya rushing tadi. Tak apa, lain kali hati-hati. Kenapa aku tak dapat nak dengar suara hati dia? Jangan lupa like, share dan follow Du Drama.